lagi kita datang di Singgah di Crocker Cafe. Kali ini kita try dia orang punya menu baru yang ada di sini, terutamanya Niha. Ini adalah daging payau salai. Okey, masak lemak. Okey, yang ni yang kita mau try ni hari. Dan dia ada juga beberapa menu lain. Seperti yang ni adalah nasi ayam telur masin. Oh, ni ada bakso beranak juga. Dan yang ni kita ada nasi goreng salad chicken chop. Kita try dia punya salai dulu, daging salai. Yang menarik dengan daging salai ni, dia punya daging lembut, tidak terlalu keras, dan dia tiada bau hamis. Okey, dia wangi kena salai itu ada. Memang aroma dia memang memang menyelerakan lah dia punya aroma ni. Okey, dia ada bagi kacang. Tapi memang masak lemak dia ni memang Pak suka lah dia punya rasa masak lemak ni. Macam tidak cukup satu mangkuk ni. Pak macam mau tambah lagi ni. Next time order mesti order ni 2. Sebab dia punya ni memang sedap. Dia punya rasa lemak dengan dia punya daging padu. Satu lagi menu baru diorang di sini, nasi ayam masak telur masin. Telur masin loh. Telur masin ni memang ada satu favorite Pak Bewan lah. Kita try dia punya ayam dulu. Bau dia sedap. Creamy dia tu dengan dia punya rasa telur masin ada. Memang dirasa dia punya telur masin. Dan dia juga ada cili. Dia ada cili juga, jadi dia ada rasa pedas-pedas sedikit. Kalau tergigit cili tu akan rasa pedas dia lebih banyak lah. Tapi yang ni dia selain ada telur masin, dia ada rasa creamy dia tu. Okay. Dia punya rasa butter. Okay. Bagi Pak Min, kombinasi dia sangat menarik. Sedap. Menu seterusnya kita akan try dia punya nasi goreng salad chicken chop. Ini antara menu baru juga di sini. Kamu kena try. Tengok ayam dia bapak besar. Tak boleh pakai tangan. Ayam dia besar. Ini saya rasa makan 2 orang pun boleh ni. Besar kan? Sedap. Dia punya mayo. Ini mayonis ke apa? Sedap. Thousand Island. Dia pakai Thousand Island. Sedap. Kita try dia punya nasi dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Saya rasa di nasi dia ada margarin. Ada bau margarin. Sedap. Wangi. Pakai tangan besarnya. Bismillah. Dia punya crispy tu padu, dia punya isi tebal, juicy, masak juga. Walaupun dia tebal, tapi dia masak dengan sempurna. Saya takut kalau makan tebal-tebal dia selalu tidak masak di dalam dia. Tapi yang ini sempurna. Dia punya crispy dengan dia punya isi ayam masih juicy. Tengok tu, masih macam ada juicy ni. Padu lah. Hari ni Pak Mion minta dia punya bakso beranak. Tengok bakso beranak dia besar juga. Dan ni bakso beranak campur. Dia ada bagi daging, urat dan juga perut. Semua ada di sini. Untuk bakso dia, Pak Mion tengok di pentolan dia ni, meatball dia ni. Dari tekstur dia Pak Mion boleh nampak dia ni padat dengan daging. Betul atau tidak kita akan cuba. Kalau tengok warna dia ni dia kasar-kasar. Dia tidak banyak yang macam tekstur dia tu terlampau halus. Kalau terlampau halus dia penuh dengan tepung orang cakap. Tapi yang ni kita try. Bismillahirrahmanirrahim.
Oh, meatball dia mantap. Dia punya rasa daging tu padu. Dia tidak terlalu kita rasa dia punya tepung tu. Meatball dia okey. Kita try dia punya bakso beranak. Oh, bakso beranak ni dalam dia ada bakso lagi. Dalam dia ada bakso kecil. Oh, ni dia ada cili. Oh, ni bakso beranak dia ada lada juga. Oh, ini pedas oh. Ni bakso beranak berapi kali nama dia ni. Dia ada lada di dalam dia, bakso beranak dia ni. Kita try. Kita gigit dia punya lada tu. Biji-biji lada pun kita dapat gigit. Ini bakso beranak padu, dia ada lada juga dalam dia. Alhamdulillah habis. Bukan saya satu orang ada orang makan juga. Bukan saya satu orang. Kau yang banyak kasih habis. Okay, overall di sini menu baru dia approve. Pak Meon memang thumbs up dia punya menu baru. Terutamanya dia punya daging payau salai masak lemak ni. Kamu kena cuba. Dia punya kuah memang piau. Memang bukan biasa-biasa lah. Di Keningau ni belum pernah Pak Meon jumpa dia punya kuah macam ni. Yang ni padu. Okay, yang lain macam biasa padu juga. Jangan lupa datang. Tempat dia macam biasa sejuk-sejuk macam di Kundasang. Di mana? Di sini, Pak.